Semalam PDRM juga telah menahan 381 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP. Daripada jumlah itu, seramai 372 individu telah dikompaun dan 9 individu pula direman. Di antara kesalahan PKPP termasuklah tidak memakai pelitup muka seramai 151, kegagalan premis menyediakan peralatan dan merekod butiran pelanggan sebanyak 66, gagal mematuhi arahan untuk penjarakan sosial sebanyak 37, mengadakan parti ataupun private party sebanyak 26, premis beroperasi lebih masa tanpa kebenaran sebanyak 24, aktiviti pusat hiburan 9 dan lain-lain 68. Kesalahan hampir sama setiap hari. Jadi masih ada yang engkar untuk patuh dengan arahan SOP PKPP ini yang menyebabkan tindakan diambil oleh pihak berkuasa kepada mereka. Dan seperti saya katakan, task force akan terus mempertingkatkan pemeriksaan setiap hari dan tindakan akan terus diambil kepada individu dan juga pemilik-pemilik premis perniagaan.